ialah readeasy beginner level berbahasa Inggeris. So, jom kita buka. Okay, Mami. So, once Mami buka je readeasy ni, Mami akan dapat flashcards, brochures dan 8 buah buku readeasy. Dia sama macam bacalah anak aku tadi, tapi yang ni ialah bahasa Inggeris. Okay, readeasy phonics beginner level ni pun ditulis oleh penulis yang sama dan buku ni mengajar anak-anak kaedah phonics. Okay, jom kita tengok. So, Mami, readeasy beginner level ni 8 buah buku berserta dengan flashcard dan berharga RM52.90. Selain tu, Mami, readeasy beginner level ni pun ada pakej bestari juga dalam packaging yang besar ni. Jom kita buka apa dekat dalam. Readeasy phonics ni tadi. Readeasy phonics intermediate level. Ada readeasy advanced level, readeasy activity book 1 and book 2, readeasy Cory Cat phonic song. So dalam ni ada DVD sekali, phonic poster. Mami, saya nak beli package bestari readeasy ni, harganya ialah RM150. Itu dia, Mami's product of the day. Kita ada Bacalah Anakku, Package Bestari Bacalah Anakku, Set Readeasy Beginner Level, Package Bestari Readeasy. Kepada Mami's yang nak purchase semua produk-produk ni, boleh klik link di bio ataupun boleh ke website Brainiez, www.brainiez.com.my, ataupun boleh klik di Shopee. Itu saja product of the day. Thank you, bye.